Sana ko may nita kang pa. Sino uke? Tapa niya? Yo. Tapa? Ake. Ding. Afis. Leha. Leha. Ah, ini. Ini jan. Afis. Lima puluh km. Tiba masa untuk kita ceritakan semua. Keluar berjalan meluang waktu hujung minggu. Grab the key and drive your car all the way to Damansara. Come on and seize the night. Have some cookies. Hidupkanlah hari ini muda hanya sekali. Jangan lupa dia.